Hari ini naik pokok. Pokok, pokak, pokak. Durian. Itu durian. Durian ada banyak durian. Kena mari ambil hari-hari. Kalau beli kedai mahal. Hari ini naik pokok. Pokok, pokak, pokak. Durian. Itu durian. Durian ada banyak durian. Kena mari ambil hari-hari. Kalau beli kedai mahal. Boleh makan durian Mekah hari ni. Dia daging ayam. Daging ayam. Boleh makan durian Mekah hari ni. Dia daging ayam. Daging ayam.